Kita tahu sebelum kita nak memulakan apa-apa aktiviti research, ya, kita tahu dengan siapa kita. So this is most of our research kita menggunakan rats ataupun mice. Maybe you gunakan anak ke rabbit ke guinea pig, but today our main focus is rats lah. What we use. So what's the difference between mice and rats? So kalau kita dengar Mickey Mouse kan, mouse is like singular lah, mice plural kan. So mouse and mice ni sebenarnya sama. Okay, the singular plural punya difference tu. Okay, tapi mice ni kecil lah, kecil je. Dia 30 gram macam tu je size dia. Right? Mice ni memang kecil je. Alright? Telinga dia besar. Right? Telinga dia memang besar. Tapi rats pula dia agak besar. Okay, boleh up to 200 gram, 150 gram macam tu. Dia lebih panjang. Ini size dia lah kalau rat. Jadi tahulah, lepas ni tahu kalau yang kecil-kecil halus besar tapak tangan tu mice, yang besar ni rats. Alright, so ni ada difference dia. So we go to the breed of the rats, and then we go by systems because you need to know the anatomy and the physiology at least on the basis level, so that you will appreciate the animal that you handle later on, So the breed that usually been used adalah spread dolly lah, right? Untuk rats, dia ada albino, dia kalau putih, Advantage dia ni cool je, dia tak ada agresif sangat kalau spread dolly ni, right? Dia ease of handling, dia senang kita nak handle dia. Kalau dia ada long Evans juga, ada Wistar rats, kadang-kadang kita guna, ada Zucker rat. Zucker rat ni adalah genetically modified untuk obese and hypertension research. Dia boleh up to 1 kilo berat badan dia, memang quite big. And hairless rat yang tak ada bulu lah for dermatology testing. So ni yang Zucker rat tu, dia memang genetically modified tu. Dia memang besar supaya suit lah dengan study obese, So next things adalah anatomy glossary ni. Ini adalah penting. Kenapa kita kena tahu glossary ni? Hari tu saya dah ada. Kenapa penting anatomy glossary ni? Supaya bila kita baca, sebab anatomy glossary ni adalah penggunaan terminologi yang satu dunia menggunakan yang sama. Yang mana kita nak explain kat mana ada luka. Contoh ada luka kan, katakanlah kat belakang dia ni ada luka. Kita nak cakap macam mana? Dekat belakang dia, dekat tepi telinga dia tu susah kan? Orang sana tak faham. So you need to have a standardized terminology so that semua orang bila you tulis report tu semua orang boleh faham. So memang ada banyak, ada dorsal ventral. I give out this presentation ni, boleh nanti I bagi pada ni. You nak kita ambil lah sebab dia quite big. So nanti I send in PDF, you can get a soft copy lah. So bila saya tengok dia ada 4 yang penting yang you need to know. Okay, I try to lukis tikus. Macam mana ni? Telinga, hidung, Allah, buruknya. Okay ni, ekor apa ni? Okay. Sorry. Okay, dia ada 2. Satu dorsal kena ingat ke atas. Okay, ni ventral bawah. Cranial ke arah kepala. Crane ni adalah Latin word. Cranial kepala, caudal ekor. Ke arah tepi. Ke arah tepi adalah lateral. Okey. Ke arah tengah midline. Sebab badan kita ni ada midline kan? Ke arah tengah midline. Katakanlah ni kepala macam tu kan. Ni ekor kan. Ni dari atas, view dari atas, ni telinga. Okey, kita macam ada midline kan. So ke arah midline adalah median. Okey. Ke arah luar dia adalah lateral. Okey, saya bagi contoh. Tiba-tiba kalau you buat panggil apa tu, trial on the skin, right? You want to make a small biopsy cut dekat atas ni. Okay, more incision to be made on the dorsal area. So, and the lesion the biopsy need to be cranial to the ears. Cranial to the ears. The fourth neurology, the fourth. The rest tu dia adalah dia macam the back, dia macam
Alright, untuk fisiologi dia, untuk rate dia 500 beat per minute memang impossible lah untuk you count sendiri. Then you need to have a special machine to do that. Yeah, this is the blood pressure measurement, blood volume and respiration. Mungkin you boleh kira. Kalau you want to count the respiration, you tengok bila the inhale exhale tu, the movement of the abdomen tu, dia bergerak kan bila dia ambil nafas, lepas nafas tu, so you can count based on the, selalu kita kira 15 second lah. For 15 second you kira, then you times 4 times 4, then you dapat lah for 1 minute. Tak payah lagi tenung 1 minit kan, nanti apa tu susah pula. Ambil suku lah, kita orang dulu buat ambil dalam masa 15 saat, then you times 4. Alright, so the dental formula dia, untuk glucose ya, dia ada ni katakanlah di bawah dia ada 2 incisor dan dia ada molar. Molar ni gigi geraham lah. Molar dia ada 3, incisor dia ada 2, atas bawah sama. Incisor ni gigi kecil. So dia continuously interrupting incisor, maksudnya dia sentiasa sepanjang gigi dia. Sebab tu dia menggunakan makanan yang agak supaya dia boleh asap gigi dia. If not, kalau bagi spesial lembut-lembut je, dia akan overgrowth. Dia akan cucuk pula dia punya gigi atas, gigi bawah. Alright, dia macam rabbit pun sama lah kan. Siapa yang ada rabbit at home pun sama. Gigi dia bersantai, kalau makanan tu tak betul, dia boleh overgrowth kan. Dan menyebabkan malocclusion tu yang ada overgrowth tu. And rat also develop human-like cavity lesions. Cavity tu maksud dia rongak, gigi rongak kan. Ada cavity. Kalau rats yang tua-tua tu, sometimes bila buka tengok gigi dia tinggal separuh lah, molar kan. Sebab tu lah dia dah rongak. Alright, so those dentals information. Now we go to the interhuman system. Alright, okay, you need to know that the whole layer of the skin, they start with the epidermis, dermis, hypodermis and adipose tissue, and dekat bawah tu muscle lah. Alright, sebab kenapa saya kata kamu kena tahu layers of the skin. Certain study dia akan cakap kata dia nak induce luka pada epidermis only, or you want to induce luka antidermis layer. It depends on the deepness tu. Dia kena tahu. So you need to know lah epidermis tu start kat mana, dermis tu start kat mana, ya, supaya you punya research tu betul. Alright, the function of the skin sama juga in human, right? To protect, as a barrier to protect the body, to retain blood fluid, to eliminate waste product through flow, alright, to regulate body temperature and sensation. Alright, selalunya ini adalah research yang berkaitan dengan skin, xenograph ya. Xenograph ni kita ambil, kita panggil apa? Transplant ya. Alright, incision wound, kita buat wound, luka, ataupun kita buat ulcer ya, ataupun kita buat open ischemic or repercussion ulcer ni ulcer ni kenapa orang guna study ulcer tu adalah untuk mimik dia back sore punya problem ulcer. Jadi orang guna repercussion. Jadinya dia ada tak kat sini? Yang ni rat pressure ulcer model. Alright. So dia menggunakan knowledge tekanan tu kepada skin sehingga skin tu ulcer. Itu maksudnya. Ada juga burn, infected model pun ada. Ya, it depends. Alright. So ada ni diabetic mouse model, okay, because they try to induce a wound, okay, to see how the wound heal, macam mana wound tu sembuh bagi orang diabetik. Kita tahu sebab pasien yang diabetes dia mengalami kesukaran untuk sembuh kan, dia lambatkan sembuh. Ada sebab-sebab dia kenapa, sebab tu jadi mungkin orang menggunakan itu model, gunakan tikus as a model for that disease ya. Excision wound splinting model ni pun sama, dia menggunakan skin untuk induce wound ya. Mouse tail full thickness wound model pun sometimes orang guna juga, tapi digunakan dekat skin. Kenapa guna dekat skin? Sebab skin tu dia kurang blood vessel as compared to the tail. Skin dekat tail dia kurang blood vessel as compared to the other part of the skin. Jadi orang guna dekat tail tu untuk mengurangkan bleeding, mengurangkan risiko pendarahan. Orang menggunakan tail, tapi sometimes orang tak minat sangat skin. Sebab apa? Luas pembukaan dia kecil, jadi susah nak tengok. Jadi orang lebih prefer nak guna belakang, dekat dorsal area,
dia boleh buat a big biopsy punch so that dia boleh view lah, nak tengok macam mana healing dia semua kan. Jadi it depends on the study director lah, mana method yang dia nak pakai. Ya. Okay, then with the skin, we go to the musculoskeletal system, which include, maksudnya musculoskeletal system ni tulang, muscle, cartilage, tendon, ligaments, itu termasuk dalam musculoskeletal system. Okay, tak payah hafal pun, tengok je. Ya, tapi I nak cakap kata dia punya penggunaan terminologi tu adalah sama dengan human. Kalau you baca human punya buku reference, sternum, rib sama je. Kita panggil juga, kita panggil humerus, tulang peha kita panggil femur, is similar. Ya. Tapi dia punya ada apa yang membezakan tu, different species tu, sometimes dia punya jumlah tu different. Contohnya lungs, contohnya ribs, different species jumlah rib tu lain. Dia macam tu je lah bezanya, tapi nama semua sama. I remember dulu masa undergrad, but different species lain kan. So kena hafal lah. Kena hafal, okay, kalau kuda berapa ribs dia. CTLS kita panggil ni, cervical, thoracic, lumbar, ilium, tulang belakang. The different part, the different nama lain-lain. Atas ni cervical, dekat thorax ni, dekat dada ni panggil thoracic. Bawah sikit lumbar, hujung kita panggil sacrum kan. Jadinya different species dia ada formula different. Dulu lah hafal, sekarang tak ingat dah. Dulu hafal nak exam. Alright. So ni bone, alright, kita panggil long bone. Untuk tulang yang panjang-panjang tu kita panggil dia long bone. Ya. Dekat ni tulang kan. Dekat atas ni, okay, dekat epiphysis tu adalah tempat di mana new bone ataupun sel-sel tulang baru terbentuk dekat new bone. Dekat atas ni, kat long bone ni, kat tengah ni marrow. Marrow ni maksudnya tempat dia menghasilkan sel darah. Marrow. Jadi yang suka makan bubok, dia bawa yang letak straw tu, makan marrow tu lah. Isi tulang tu kan. Suka buat sup lah apa kan. Itulah dia. Alright. So sebenarnya kita makan tu adalah marrow ataupun isi tulang yang kat tengah tu. Okay, bone marrow. Alright. So dekat kalau kat skull, tulang nipis lah. Alright. Tapi dekat femur kita panggil tulang panjang. Okay. The function of bone ni, tulang biasa untuk support body, to allow the motion, membenarkan pergerakan, okay, to protect vital organ. Contohnya ribs kan, tulang Rusuk. Dia protect vital organs. Sebab dalam tu ada lungs, dalam tu ada jantung kan, dia melindungi all the vital organs. RBC production, maksudnya dia menghasilkan sel darah merah. Ini dihasilkan oleh tulang panjang yang saya cakap tadi tu. Yang tengah-tengah tu kerja dia memang menghasilkan marrow. Marrow ni dia ada marrow. Marrow ni menghasilkan sel-sel darah merah, darah putih. Kalau tulang pendek, contohnya tulang nipis, contohnya dekat skull, kan nipis kan tulangnya, ataupun dekat lutut dia cuboid. Itu dia tak menghasilkan marrow. Tak ada marrow dalam dia. Yang ada marrow cuma tulang panjang, tulang-tulang yang panjang. Contohnya kat femur, kat sini yang tulang panjang tu, itu semua menghasilkan RBC, right? And also it store minerals, okay? Kalsium kan, kita ada kalsium, dia store kalsium kat situ. Kalau badan tak cukup kalsium, bone tu akan release kalsium tu. Dia ada mekanisme dia macam dia nak detect tak cukupnya kalsium dekat dalam badan, okay? Dia release. Store and release fat as well juga. Dalam marrow tu pun sendiri banyak fat, banyak betul kan, kalau makan sup kan, so habis tak pasal tulang, we go to muscle. Ya, and nama pun pelik-pelik. Apalah sekarang kan, kalau nak kena buka buku baca. Tapi muscle secara general dia few lapisan lah ya. And so yang sebenarnya adalah belakang sekali categories. Belakang tu dia buat injection ya, and also memang very pelik lah nama dia, kadang-kadang namanya nama-nama masa dia semua saya belajar kita orang masa nak masuk exam, dia letak je pin satu kat sini warna merah, warna hijau, warna merah. Time dia buat station namanya. Lepas tu dia letak pin. Dia ambil pin, mana pin dia nak pin, kita letak soalan.
UK adalah di stesen-stesen rural kawasan. Benar, saya kredit 2000. So ini adalah berapa masa dari kredit masa linear alba yang saya kata linear alba ni bukan satu tengah badan kita. Kalau kita tengok perut kita, kita panggil dia linear alba. It's just like kalau kita nak buat apa-apa incision atau nak buat surgery kan, nak belah kan, kita kena belah kat linear alba tu. Sebab apa? Kat situ adalah tempat yang kurang blood vessels. Jadi bila kita belah kat situ, kuranglah pendarahan. Kalau kita nak belah tempat lain boleh, tapi blood vessel banyak, dia jadi bloody lah sikit kan. Bila kita buat surgery tu, itu functional lah, bukan kita dah sakit kan. Alright. So the panggil apa tu, the muscle to support the body to allow the motion and protect pada organ as well. So we go to the cartilage. Cartilage ni ada macam-macam. Cartilage tu tulang rawan tu kan, yang putih-putih dekat ayam selalu kita makan tu kan, sedap kan. Alright. Elastic cartilage kat telinga ni, elastic cartilage dia cartilage fibrocartilage adalah dekat knee dan also dekat vertebrae. Okay. Ya, yang di cartilage lah. Okay, dekat dalam cartilage ni kita tahu kat sini dia ada fluid. Ya, panggil apa, semakin kita tua semakin berkurang sel darah tu yang kadang-kadang orang tua dia pergi ambil injection every 6 months untuk beratkan balik supaya dia tak ada fluid. Bila kurang fluid, tulang atas dan tulang bawah tu berkecil sakit. Tu orang inject lah, injection ganti ada certain supplement juga yang kata kan improve the dekat ni support body provide lining semua je dia nak mengikut protect the lining tissues and form a structure. What about tendon? Tendon ni pula adalah dia melekatkan muscle ke bone. Itu nama dia tendon. Dia melekatkan muscle ke bone. Kalau perasan nanti, kalau yang obvious adalah kalau makan pengah ayam lah. Pengah ayam kan kalau dia boleh selak muscle tu, dia ada muscle bundle kan. And then towards the end yang attach kepada bone tu, sambil saya makan aku ingat ada cik saya, oh ni lah tendon. Okay. Alright, this is the ligament ya. Fibrous band that connect tissue that connect bone to bone. Tadi tendon dia muscle to bone. But ligament adalah dari bone to bone. Contohnya yang biasa adalah anterior cruciate ligament dan posterior cruciate ligament dekat lutut. Dekat lutut yang memegang lutut kan, dia memegangkan yang atas sulatan dan tulang bawah, dia ada satu ligament. Kalau orang lelaki main bola, selalulah itu dia rupture, dia snap ya, anterior cruciate ligament dengan posterior cruciate ligament. Yeah. So joint adalah hold the skeletal bone together, allow the skeletal some flexible, so gross movement can occur, make bone growth possible. Okay. Pernah dengar rheumatoid arthritis? Kan, rheumatoid arthritis adalah satu penyakit imun. Maksudnya imun badan dia attack joint tu. Dia attack joint ni, dia attack kat sini. Kita pun tak tahu kenapa. Sepatutnya imun badan kita, sel-sel darah putih tu, dia patut menjaga kita kan. Kalau ada bakteria masuk, dia attack bakteria. Tapi somehow due to some reason, we don't know why, sometimes adalah orang study pasal beberapa risk factor, dia attack badan kita balik. Okay, untuk rheumatoid arthritis, dia attack ni cartilage ni. Bila dia attack cartilage tu yang sakit. Selalunya perempuan lah, dia high predisposed to get rheumatoid arthritis. So cara treatmentnya, dia akan bagi ubat supaya mengurangkan immune response tu, supaya dia tak attack sangat ke kaki tu, ke mana-mana tulang lah, selalunya jari ya, ataupun dekat tulang tu. So panggil apa tu, okay, itu biasalah. Kalau nak buat panggil apa tu, okay, alright. Kalau ada screening, kita boleh check rheumatoid factor RF. Okay, kita boleh check lah. Alright. So connective tissues, selanjutnya yang ini adalah contoh-contoh paper orang guna untuk buat eksperimen. And then we go to respiratory, sistem pernafasannya. We start with the nostril, and then ada epiglottis, alright, pharynx, larynx, trachea, bronchi, lungs, and bronchio and diaphragm. Diaphragm yang bawah sekali lah, right? So the left lungs, okay, kita tahu dekat okay, left lung maksudnya kita tahu kalau
lungs kita ada left and right, okay. Different species dia ada different lobes. Ya, satu dekat left lung ada satu, tapi dekat right lung ataupun paru-paru belah kanan dia ada 4 bahagian. Tapi dekat paru-paru kiri dia ada satu saja. Alright. Panggil apa tu? Alright. Ni adalah pharynx. Kalau nasopharynx, oropharynx and hypopharynx tu they call it as a pharynx lah. Ya. Tongue, epiglottis, larynx is the voice box. Okay, this is the larynx, di mana pembukaan itu dikawal untuk pernafasan lah. Itu adalah apabila dia buka macam itu, apabila dia tak bernafas so dia tutup ya. So ini important of this structure is for horse lah horse dia ada satu masalah di mana dia tak tertutup dengan sempurna ataupun dia tak buka dengan sempurna. Okey, untuk foal ni. Jadinya bila dia tak buka dengan sempurna, dia tak boleh bernafas. Masa dia bernafas dia tak boleh ambil oksigen dengan cukup. Jadi masalah lah sebab kuda kan digunakan untuk berlari kan. Okay, tapi rat tak ada masalah lah sebab dia kan duduk je, bergerak pun sikit-sikit, 3-4 langkah makanan, 3-4 langkah air kan. So dia tak ada crucial sangat lah benda-benda ni Kalau yang animal yang memang digunakan untuk sukan, digunakan untuk tu, jadi dia important lah. Rat tak ada masalah kan. Ya. Okey, ni bila kita buka, nanti mungkin you akan involve juga menolong turut sama dalam research kan. So kalau kata research tu kata bila you nak buat nekrosi mungkin 20 ekor, you nak kena nekrosi in one day. Sampai kalau nak biarkan officer buat sorang-sorang, kesian dia, pukul berapa dia nak balik kan. Jadi kalau semua orang ada knowledge ni, so they can do together dan kerja tu cepat siap lah kan, supaya sama-sama kita buat. So at least you need to know the the anatomy of those structures ya. Bila kita buka, dia ada larynx, trachea, okay, the heart, the lungs, the diaphragm, right, kat bawah ada liver, the stomach and intestine. Okay, ni yang saya kata left lung dia ada satu saja lobe, yang belah kanan dia ada 4. Cranial ni tadi saya cakap hilang dalam bawah. Cranial tu maksudnya towards the head. So itu adalah lobe yang paling atas. Medial tu selalu digunakan untuk lobe, apa-apa benda yang kat tengah orang pakai medial perkataan dia. Alright, bawah tu adalah C tu adalah caudal lobe, maksudnya yang menghampiri ke ekor. Okay, dan another extra lobes dia orang akan kata itu adalah accessory lobes. Okay, bila kita keluarkan the sac, kita letak atas meja. Lepas tu dah sibuk-sibuk buat, aku lupa dah mana lung left, mana right, tak ingat dah. Zabra takut kena marah. Okay, tapi back to the anatomy, kita tahu yang left lungs dia ada satu je. So tahulah itu belah kiri, yang belah kanan ada 4. Okay, the different lah, setiap species dia different. Alright, the function respiratory kita tahu lah, to allow the breath and exchange carbon dioxide, air vibrating the vocal cords and smelling and sensation. Okay, ni unit apa? Ini unit ini adalah inhalation unit ya. Kalau nak buat study yang berkenaan dengan test item tu yang vaporize, yang mengeluarkan wap. Okay, so dia akan letak tikus dekat dalam ni okay. So mungkin ada dia attach kepada bahan yang nak dia vaporkan tu, so all those tu akan masukkan dan the rat akan inhale lah. Ni specialized machine lah. Okay, contohnya Malaysia kan antara pengeluar tertinggi vapor punya flavor tu, vape tu. So katakanlah nak tahu kesan dia terhadap lungs ke apa ke, in chronic maksudnya in 2 bulan ke, nak tengok apa kesan, dan kena gunalah this thing. Tak boleh lah you hisap vape sebelah, you hembus kat dia, tak boleh lah macam itu. It's not the correct way of doing research kan. So you need to have a proper setup kan. So this is one of the setup. Alright, the inhalation toxicology method lah, selalu memang orang guna benda tu. Okay, tempat saya tak ada dia gambar je nak tunjuk macam mana tempat apa dia punya alat dia. Alright, cardiovascular system kita ada heart, arteries and vein. Importantly, kena tahu dekat dalam heart tu kita ada bahagian atrium, ada bahagian ventricle. Atrium A atas, okay, atas. V ventricle kat bawah. Alright, so the ventricle ni kalau tengok heart ni dia macam ada hujung dia tu macam runcing sikit kan. Kalau yang runcing ni dia pointing to the left. Ni dia indicator lah. So ini adalah kiri, yang belah sana adalah kanan. Okay, itu adalah atrium left and right. Alright, so dia ada chamber dalam tu, you boleh buka lah, you nak tengok how the chambers look like. Okay, left coronary artery yang ni, nampak tak? Coronary artery, okay, ni kan? Ni the left coronary artery, and also sini ada right coronary artery. Apa tu importantnya coronary artery ni? Coronary artery ni adalah
yang selalu kata tersumbat apa nama, sakit jantung, saluran tersumbat. Yang tersumbat tu selalu kat sini. Kenapa? Coronary artery ni function dia cuma satu, supply oksigen kepada heart. Okey, heart tu dia pump keluar darah kan. Dia akan menerima darah dan juga dia akan pump keluar. Bila dia pump keluar melalui aorta. Okey, the first branch selepas aorta dia keluar daripada jantung untuk dibawa ke organ-organ lain, the first branch of the artery tu is coronary artery. Jadi dia buat kerja keras kan, nak kata aku perlu mendapatkan the most oxygenated blood. Dia akan mendapatkan yang kira grade yang AA lah. Blood yang grade AA tu dia akan patah balik, salurkan ke dia dulu. Okay, those coronary artery ni apabila dia tersumbat, maksudnya bila tersumbat, jantung tu boleh mendapatkan oksigen yang cukup tak? Tak kan? Sebab tersumbat, dia tak boleh dapat oksigen yang cukup. Itu yang nak sakit tu kan. Sakit jantung, orang kata sakit jantung tersumbat. Itulah yang tersumbatnya. Dia bukannya arteri tempat lain. Arteri tempat lain mungkin juga, tapi this is the most important place. Okay? Dia tersumbat sebab apa? Ada lemak, atherosclerosis, ada lemak melekat dekat dalam jantung tu dalam jantung pula, dalam blood vessels tu. Okay? Yang coronary artery adalah the first artery, the branch out yang supply kepada ni. Kalau dengar orang kita apa tu, saluran darah tersumbat, Dok, yang put battery put battery tu different pula. Put battery tu dia letak paste dekat sini. Bateri tu dekat jantung. Kenapa? Sebab jantung ni dia ada rhythm dia. Dia kena ventricle loop dulu, baru arterium tu pump. Dia kena muscle tu kan, dia kena betul rima dia. Kalau tak betul macam tu, ke mana darah tu nak pergi? Darah tu kacau bilau kat dalam jantung tu. So dia kena ada proper rima. Dia kena ada proper rima. So bateri tu adalah untuk membetulkan rima jantung tu. Put on the muscle lah. Dia put dekat jantung tu. Kalau kata orang kan, bila kita tengok orang kalau tengok cerita yang dia letak nak bagi reset kan, itu adalah nak reset the rima of the jantung tu lah, supaya dia boleh reset dan dia betul. Sebab jantung ni dia dah ada memory dah. Siapa yang kena berdegup dulu, siapa ada second, dia ada dah berdegup. So bateri tu lah pace tu. Right, dia nak betulkan. Alright, this one yang tak saya cakap tadi, heart tu dia pointing, yang bawah tu the ventricle part dia pointing ke kiri So the lungs ni sebenarnya heart ni dikeluarkan dari lung ni, dia bukan duduk kat depan. Lah macam tu dia selak sikit tu lah, right? Okay. Apa lagi? Ada diaphragm bawah tu, ada liver, right? This is the arteries lines yang saya cakap tadi. Okay, this is the vein, alright? Dia selalu berhampiran lah, dekat-dekat je sebenarnya artery dengan vein ni. Sebab vein dia membawa membawa blood yang kurang oksigen kembali kepada lungs untuk dia bertukar oksigen dengan karbon dioksida, hantar balik ke jantung menjadi yang beroksigenated dan dipump semula ke satu badan. Alright, ini dia memberi warna lah sebenarnya vein. Dia masukkan sejenis color, dia masukkan ke dalam vena untuk tunjukkan lokasi dia. Alright, so this is the function of the blood lah, right? So ini adalah study of cardiac infarction. Okay, boleh baca, right? Digestive system ada tongue, salivary glands, kat bawah ni banyak, esophagus, stomach, jejunum, ileum, secretum, bile duct, pancreas, liver. Okay, ni adalah gigi dia memang gigi dia kalau kuning. Tongue, okay, tongue adalah important untuk kita one of the easier the easiest organ yang kita boleh tengok apabila kita melakukan sesuatu pada tikus tu di bawah anestesia. Bila kita tidurkan tikus tu kan, kat mana kita nak tahu tikus ni nak mati ke, macam mana you nak tengok indikator dia? You tengok dekat tang dia. Tang dia kalau makin biru tu maksudnya dia dah